Yelah, Mimi tak bawa basikal dia orang. Tengok. One, two, go. Cepat. Go, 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 go. Lajunya. Okay, ayo Mat. Get set, go. Cepatlah, siapa menang ni? Go. Mati lah, mati. Cepat. Yeah. One, two, go. Cepat, siapa menang? Cepat, cepat. Nombor satu, nombor dua, nombor tiga, nombor empat. Two, go. Ada tak payah buat peace solat. Dia buat peace. Bia pun kan main dia. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Allahu akbar. Allahu akbar.